Okey tuan, apa patut saya buat? Adik saya terpinjang alung skema. Alung skema, dua-dua sekali dia nak. Alung dia nak, skema pun dia nak. Dia bagi pinjam RM1,000 dapat RM500. Bayar RM1,000 dan ada due date. Kalau tak bayar dia kacau ke? Okey. Kalau awak pinjam duit, awak dapat payment, dia bukan skema. Ni nama dia alung. Soalan saya, boleh ke pinjam alung ni sebenarnya? Adakah urusan meminjam alung ni satu urusan yang dibenarkan? Urusan yang sah? Atau urusan yang mengikut undang-undang? Ini urusan yang tak betul. Awak berurusan dalam satu urusan yang tak betul. Hati-hati dek eh. Saya nak menasihatkan kepada semua orang kat luar sana. Awak jangan ingat bila pinjam alung tu tak salah eh. Saya nak bagi tahu. Perbuatan anda meminjam alung itu satu perbuatan yang tidak dibenarkan. Saya tak pernah kata boleh pinjam alung. Tak ada, tak pernah. Awak tanya saya, dah pinjam nak kena bayar. Saya rasa semua pun kalau pinjam memang nak kena bayar. Kena ganggu ke? Ni saya nak bagi tahu risiko awak pinjam alung. Awak tak bayar tu memang awak kena kacau lah. Banyak kes yang kita terima, dah bayar pun still kena kacau. Dah bayar pun still kena kacau. So kesimpulan dia apa? Jangan pinjam alung dek. Pinjam angah, ucuk, aci, andak. Pinjam tu saudara mara kawan-kawan. Dah kalau saudara mara kawan-kawan tak nak bagi pinjam, tu saya tak boleh nak cakap apalah. Apa pun saya beritahu kepada anda semua, anda memang tak boleh pinjam alung. Siapa kata boleh pinjam? Saya tak cakap. Kena kacau ke tak? Macam inilah dek. Jangan pinjam alung. Baru-baru ini, Puskol telah membuat kolaborasi bersama polis diraja Malaysia dengan misi untuk mencegah orang awam daripada terpedaya dengan tipu helah scammer. PDRM telah bersetuju dengan Puskol untuk kongsi maklumat daripada PDRM CCID portal. Dengan semua maklumat ini, Puskol akan dapat membantu untuk selamatkan diri kita daripada menjadi mangsa scam. Masa bila kau muncul ni? Okey, tak apa. Yang penting sekarang ni semua download Who's Call sekarang. Lah. Scammer lah. Download Who's Call sekarang. Be smart, stay alert.